Assalamualaikum, ni DJ Boy. Saja nak abang dekat hampa. Kalau hampa mai dekat Maybank Bagan tu, hampa tengok ada car wash satu kalau hampa perasan, MVS Car Wash. Malam ni depa buat majlis perasmian pembukaan Char Kway Teow Mata Kerbau. Selain daripada menu utama Char Kway Teow Mata Kerbau, depa ada nasi goreng udang dan juga sate. Jadi hampa boleh bawa mai lah family hampa santai-santai malam OOTD ke sambil makan dekat sini. Nak cerita lebih tak mau, tapi hampa kena main rasa sendiri. Bagi DJ Boy sedap lah kan. Bukan apa, sekejap lagi promo lebih-lebih hampa kata dibayar pula. Saja nak abang, jangan lupa main support, okey.